Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Taala dapat kita solat jemaah sama-sama maghrib ni, dan seterusnya kita duduk dalam majlis ilmu antara maghrib isyak ni dalam waktu yang singkat untuk kita sama-sama meneliti surah Al-Mulk, surah yang kita dianjurkan supaya baca selalu tiap-tiap malam, kerana surah Al-Mulk adalah surah yang dia mempunyai fadilat yang mana orang yang beriman, membaca, beramal dengannya, nanti insya-Allah di hari kemudian mendapat penjagaan, perlindungan daripada azab kubur. Ya, ada hadis yang menerangkan begitu. Kita telah pun meneliti beberapa ayat, dan insya-Allah pada malam ni kita akan terus meneliti ayat yang ke-15. Jadi untuk kita mulakan majlis ilmu ni, mari kita membaca umul kitab sama-sama dahulu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, kita perhatikan sama-sama ayat yang ke-15 ya. Insya-Allah saya baca, jemaah berikut. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَالَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا فَامْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا فَامْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا وَكُلُوا مِنْ رِزْقِهِ وَإِلَيْهِ النُّشُورُ. أَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ. أَمْ أَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا أَمْ أَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرِ. Sadaqallahul azim. Baik, kita dengar terjemahan umum dulu ya. 3 ayat dah. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 15. Dialah yang menjadikan bumi bagi kamu mudah digunakan, maka berjalanlah di merata-rata ceruk rantaunya, serta makanlah dari rezeki yang dikurniakan Allah. Dan ingatlah kepada Allah jualah tempat kembali kamu sesudah dibangkitkan hidup semula. Maka hargailah nikmatnya dan takutilah kemurkaannya. Ayat 16. Patutkah kamu merasa aman, yakni tidak takut, kepada Tuhan yang pusat pemerintahannya di langit itu menunggang balikkan bumi menimbus kamu, lalu bergegarlah bumi itu dengan serta-merta, yakni melenyapkan kamu di bawahnya. Ayat 17. Atau patutkah kamu merasa aman, yakni tidak takut, kepada Allah yang pusat pemerintahannya di langit itu
menghantarkan kepada kamu angin ribut yang menghujani kamu dengan batu. Maka dengan itu kamu akan mengetahui kelak bagaimana buruknya kesan amaranku. Alhamdulillah, itulah dia punya maksud umum. Mari kita tengok makna perkata satu-satu insya-Allah. Baik. Daripada ayat yang ke-15 huwa tu dia huwa dia. Alladzi yang ja'ala telah menjadikan ia la bagi kum kamu al-arda bumi itu zalulan zalulan maknanya dia ni mudah mudah untuk diguna. Zalulan mudah untuk diguna. Fa maka umshu berjalanlah oleh kamu. Imshu dia famshu imshu mashi imshi kan. Imshi mana imshu jalanlah oleh kamu. Imshu jalanlah oleh kamu fi pada manakibi kalau ikutkan manakibi dia panggil ceruk rantau manakibi ceruk rantau hanya wadan kulu makanlah oleh kamu min daripada rezeki hinya wadan ilaihi kepadanya an-nusyuri tempat kembali. Baik, kita ambil satu ayat tu lah ayat ni panjang rupanya Baik, kita nak perhatikan satu ayat ni dahulu. Allah kata dia yang menjadikan bagi kamu huwallazi ja'ala dia yang telah menjadikan bagi kamu al-arda bumi itu zalulan zalulan mudah mudah untuk kita lalui, mudah untuk kita gunakan. Jadi bumi ini sebenarnya diciptakan untuk manusia manusia dia diciptakan untuk hidup di atas muka bumi. Jadi kalau kita nak meneliti manusia yang pertama, Allah kata huwallazi ja'alakum khalaifa fil ard. Dia menjadikan kamu sebagai khalifah di atas muka bumi. Dan Nabi Adam Allah beritahu daripada awal, inni ja'ilun fil ardi khalifah, sesungguhnya aku menjadikan di bumi itu kelompok yang dipanggil khalifah. Jadi khalifah itu adalah kelompok yang akan bersilih ganti, tak pupus, dan diberi amanah untuk apa? Untuk memakmurkan muka bumi. Dalam ayat lain Allah kata walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin, dan bagi kamu di bumi itu mustaqarrun, itu tempat tinggal, wa mata'un ilahin, dan ada bekalan sampai tempoh masa yang tertentu. Jadi Allah jadikan bumi ini untuk kita. Wallazi ja'ala lakum, dia yang menjadikan bagi kamu al-arda bumi itu zalulan zalulan itu mudah untuk dilalui, mudah untuk digunakan, mudah untuk diambil manfaat. Jadi kalau bahasa Inggeris kata dia, Allah jadikan dia friendly lah, mudah untuk kita gunakan dia. Jadi bumi ini sebenarnya Allah ciptakan jauh lebih awal sebelum penciptaan manusia. Jadi kalau kita kaji dalam Quran, ada banyak ayat-ayat lain yang Allah menceritakan bagaimana Allah menciptakan bumi ini dengan kita kata segala kelengkapan yang diperlukan untuk manusia. Jadi kalau kita nak tengok di atas muka bumi ini,
macam-macam ada. Ya. Famshu fi manakibiha, maka berjalanlah oleh kamu. Ya. Jadi berjalan tu maknanya apa? Kita boleh bukan berjalan kaki je, maknanya move around lah, bergeraklah di atas muka bumi ini. Fi manakibiha, pada ceruk rantaunya. Ceruk rantau ni maknanya di gunung ke, di lurah ke, di tanah lapang ke, di padang ke, di paya ke, mana pergilah ke mana-mana. Sebab apa? Sebab bumi ini dijadikan untuk kita. Kita adalah dia panggil kelompok yang diperintahkan supaya memakmurkan muka bumi ini, hidup di atas muka bumi ini, sebagaimana yang Allah beritahu, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, tidak aku ciptakan jin dan manusia illa liya'buduni, melainkan supaya mereka mengabdi diri padaku. Maka berjalanlah kamu di muka bumi ini, pergi ceruk rantau mana pun. Di sana juga ada laut, di sana juga ada sungai. Maka wa kulu min rizqi, wa dan kulu makanlah oleh kamu, min daripada rezeki hinya. Jadi rezeki yang Allah jadikan Allah berikan kepada manusia ni dalam pelbagai bentuk. Jadi kita ni disuruh untuk berusahalah. Jadi nak makan rezeki Allah ni maknanya kita kena ikut peraturan yang Allah telah tetapkan. Ayat ni umum, tapi kita tahu, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba, wahai manusia, makanlah kamu di muka bumi itu halalan thayyiba, halal yang baik-baik. Jadi halal tu satu, kita kata kategori utama lah. Jadi halal tu makna mengikut syariat peraturan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian thayyibah itu yang baik-baik. Jadi ada perkara yang halal, kalau kita ambil berlebihan dah tak jadi baik untuk diri kita. Maka ambillah pada kadar yang terbaik lah. Jadi bukan makan sebarangan. Jadi makan, maka macam mana nak makan, maka tu sebab dalam Islam ni ada macam mana syariat tu mengatur kehidupan individu. Nak makan pun diatur, nak minum pun diatur, ada peraturannya. Bukan makan tu maknanya mengikut hawa nafsu, tidak, tapi kena mengikut syariat dan peraturan Allah. Ada perkara yang kelihatan halal, tapi kalau sumbernya daripada sumber cara yang haram, maka dia menjadi haram. Jadi contohnya macam kita katalah, kita tengok makanan di restoran, kita kata yang ni halal kalau kita beli, tapi roti canai ke atau kuih ke, tapi kalau orang curi, nampak sedap, tapi itu adalah daripada punca yang diharamkan. Sebenarnya bukan kita kata makan minum yang kita kata dah tersedia di restoran saja, bahkan kita punya punca pendapatan untuk kita membeli makanan itu pun kita kena tengok. Kenapa? Jangan sumbernya daripada sumber yang haram. Wa ilaihin nusyur, dan kepadanya itu, wa dan ilaihi, kepadanya, kepada Allah Ta'ala, an-nusyur. An-nusyur ni mana tempat kembali. Jadi kita besok akan akan ditanya balik. Kita ni akan disoal balik. Jadi macam dalam sini, kepada Allah jualah tempat kembali kamu sesudah dibangkitkan hidup semula, maka hargailah nikmatnya dan takutlah kemurkaannya. Jadi kita dalam kehidupan ini, kita kena ingat, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ni milik Allah, dan sesungguhnya kita ni kepadanya
adalah orang yang kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam konteks hidup di atas muka bumi ini, maka kita diberi amanah yang besar, ya, amanah yang kita kata sebagai khalifatullah fil ard, iaitu khalifah Allah di atas muka bumi. Wallazi ja'alakum khalaifa fil ard faman kafara fa'alaihi kufruh. Dalam satu ayat lain Allah kata, Allah Taala jadikan kamu sebagai khalifah di atas muka bumi. Khalifah di atas muka bumi. Faman kafara fa'alaihi kufruh. Orang yang kufur, maka atasnya lah akibat kekufurannya nanti. Jadi dalam kehidupan kita di akhir zaman hari ini, banyak perkara yang terkait dengan amanah tanggungjawab sebagai khalifatullah fil ard ini telah diabaikan. Jadi nak faham perkara ni, kita kena tengok bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat dalam melaksanakan, ya, amanah tanggungjawab yang telah Allah perintah dan syariatkan, ya. Jadi bukan hidup di atas muka ni untuk makan minum sebagaimana binatang, tetapi kita makan minum sebenarnya itu sebahagian daripada aktiviti kehidupan yang kita perlu lalui dan tidak boleh kita nak nafikan dan abaikan. Jadi makan minum tu ada syariat dan peraturannya. Jadi begitu juga bagaimana, ya, untuk kita berjalan di atas muka bumi ini, ya, famshu fi manakibiha. Jadi kalau kita meneliti, ya, apa yang Allah bagi tahu, ya, itu kita berjalan di atas muka bumi ini sebenarnya bukan saja-saja, ya. Dalam satu ayat lain Allah Taala bagi tahu, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Apakah tiada mereka berjalan di atas muka bumi itu, maka ia ada bagi mereka qulub ya'qiluna biha, ya, yang mereka mengerti dengannya. Cuba tengok ayat tu surah apa, ya. Boleh kita ambil ulasan sedikit. Sebab berjalan di atas muka bumi, kita jangan berjalan dengan keadaan summun bukmun umyun, pekak, bisu dan buta, ya. Tetapi kita mestilah sebagaimana yang Allah perintah, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Surah Al-Hajj, ya, surah Al-Hajj, surah ayat ke berapa? Ayat ke-46. Okey. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Sadaqallahul azim. Ada terjemahan dia, baca. Ada tak ada? Ayat 46. Oleh itu, bukankah ada baiknya mereka mengembara di muka bumi, supaya dengan melihat kesan-kesan yang tersebut mereka menjadi orang-orang yang ada hati, yang dengannya mereka dapat memahami, atau ada telinga yang dengannya mereka dapat mendengar. Tetapi kalaulah mereka mengembara pun tidak juga berguna, kerana keadaan yang sebenarnya bukanlah mata kepala yang buta, tetapi yang buta itu adalah mata hati yang ada di dalam dada. Ya. Jadi Allah beritahu, Allah ingatkan kita, afalam yasiru fil ardi, apakah maka tiada mereka berjalan di bumi itu, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, maka ia ada bagi mereka qulub, mereka mengerti dengannya. Jadi kita berjalan di atas muka bumi, maka kita melihat sekeliling kita. Mula-mula kita lihat alam semesta, pokok, binatang, gunung, ya, laut, sungai. Pertama kita ingat itu semua adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang jadikan, Allah yang, ya, kita kata
mengatur perjalanan alam semesta ini. Maka ke mana saja kita pergi, melihat manusia, melihat binatang, melihat kita alam keliling kita, maka hendaklah kita gunakan tu untuk kita menambah kekuatan iman kita, keyakinan kita bahawa hebatnya ciptaan Allah Ta'ala ini, ya, indahnya ciptaan Allah Ta'ala ini, sangat teratur, ya. Makin kita kaji, sekecil-kecil ke sebesar-besar, maka ianya membawa satu kita kata keyakinan bahawa yang mencipta alam semesta ini maha hebat, maha perkasa, maha bijaksana. Kemudian bila kita berjalan juga di atas muka bumi, inilah yang Allah juga bagi tahu, ya, supaya apa? Supaya adhanun yasma'una biha, ya, ada telinga mereka mendengar dengannya. Jadi kita bila melihat, ya, sebenarnya Allah nak bagi tahu gunakan panca indera, ya, gunakan panca indera ni supaya mata melihat, ya, telinga mendengar, dan juga panca-panca indera kita yang lain lah. Kalau kita kata boleh bau, kemudian kita bau, ya, kalau boleh rasa kita rasa, ya. Supaya apa? Supaya kita buat penilaian. Buat penilaian. Satu tadi mengenai dengan kekuasaan, kebijaksanaan, kehebatan Allah SWT, Tuhan pencipta alam semesta. Kemudian kita juga melihat apa yang berlaku. Supaya apa? Bila Allah kata fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Maka sesungguhnya tiadalah ia buta akan penglihatan itu, walakin akan tetapi ta'mal, ia butalah al-qulubu, ya, jantung kalbu, hati nurani, akal fikiran, allati fis sudur, yang ada dalam dada. Jadi yang satu perkara lagi, kita lihat apa yang berlaku keliling kita, khususnya aktiviti manusia, dia mengikut perintah dan syariat Allah ataupun berlawanan. Ini yang kita kena tengok, ya. Apa yang dibuat oleh manusia ini, apakah dalam dia mengabdi diri kepada Allah, mengabdi diri makna beribadah kepada Allah, ikut perintah Allah, ataupun di sebaliknya. Kerana kalau yang buat ketaatan, Allah kata apa? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kemudian wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Maka kalau perkara yang baik dalam mengerjakan ketaatan, maka kita membantu. Kita tambah baik lagi, kita perkasakan dia. Namun kalau ada maksiat dan kekufuran, wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Jangan kamu bertolong-tolongan atas dosa dan permusuhan. Maknanya kalau maksiat dan kekufuran, jangan kita tolong pula untuk apa? Untuk mengekalkan dia ataupun memperkukuhkan kemaksiatan dan kekufuran tu. Bahkan Nabi SAW pesan apa? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Man tu mana? Orang yang ra'a, telah melihat ia, minkum di kalangan kamu itu, mungkaran, akan kemungkaran. Falyughayyirhu biyadihi, maka hendaklah diubahnya dengan tangan dia. Jadi kita kalau melihat dan kita tahu buat penilaian betul ataupun salah, halal atau haram, maka ada tindakan yang perlu kita susuli. Kalau perkara yang baik, maka kita apa? Bertolong-tolonganlah. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kita bantu, kita perkasakan, kita perkukuhkan, kita galakkan, macam-macam boleh kita buat, ya. Tapi kalau maksiat dan kekufuran, wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Janganlah kamu bertolong-tolongan atas dosa dan permusuhan. Dan kalau dosa, lihat kemungkaran, hendaklah ubah dengan tangan. Maknanya apa? Orang yang ada bidang kuasa untuk membetulkannya, maka dia kena gunakan bidang kuasa dia untuk membetulkan.
Tapi kalau dia berjalan di atas muka bumi dengan pandangan mata yang buta lah, ataupun sebenarnya yang Allah kata apa, fa innaha la ta'mal absar, sebenarnya yang tidaklah ia buta akan penglihatan mata tu, tapi sebenarnya buta, walakin ta'mal al-qulub allati fi sudur. Jadi qulub ni adalah, kita kata kalau bahasa moden kita kata minda, pemikiran, akal fikiran. Hati nurani itu bukan ikut perasaan, tapi kena ikut kebenaran. Maka yang buta tu adalah buta mata hati. Itu makna kita buta dari segi kebenaran. Maka kita kan jangan jadi macam tu. Tapi hari ni bila umat Islam dijahilkan daripada banyak perkara, maka bila lihat apa keliling, dia pun tak tahu betul atau salah, baik atau buruk. Dia hanya ikut rasa, apa yang dia rasa, apa yang dia teragak, dia dah tak peduli halal haram dah. Ini bahaya, di akhir zaman kita sekarang jadi macam tu. Sedangkan kita disuruh untuk berjalan di muka bumi ni supaya apa? Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Ia adalah bagi mereka qulub yang mereka mengerti dengannya. Jadi untuk nak mengerti dan faham, dia ni proses berfikir. Itu sebab kita dalam orang Melayu punya kehidupan, dalam bahasa Melayu kita kata akal fikiran. Akal ni digunakan untuk fikir. Nak berfikir ni, pertama sekali mestilah otak yang sehat. Itu sebab kita penting kena jaga kesihatan dan juga keselamatan otak kita. Jadi dalam sudut itu hari ni bila naik motor, jangan kita ikut sedap, mentang lari Jumaat, excuse tak payah pakai topi keledar. Memanglah polis malah nak kacau. Tapi sebenarnya dari segi keselamatan, ingat pakai ketayap tu kalau jatuh, terantuk, dia boleh tahan ke? Kita tergesel sikit je dah luka, dah berdarah. Tapi kerana umat Islam kita kadang-kadang ambil mudah lah. Tak kena saman, tak kena kacau. Okeylah. Naik motor pergi solat, tak nak pakai topi keledar. Tapi kalau dah dia accident, dah menggelupur di tepi jalan, bayangkan kalau kepalanya terantuk, sampai berlaku pendarahan, pecah ke, kadang tak pecah, pendarahan dalam otak, apa akan berlaku? Maka lepas tu dia akan jadi safih ke ataupun tak stabil dan menyusahkan orang lain. Jadi ini contoh, kita kata kadang kita kena fikir bahawa kita kena jaga keselamatan otak kita. Tu kita kata pakai topi keledar. Kalau memandu tu disuruh pakai tali pinggang keledar. Kenapa? Kerana kalau berlaku sesuatu accident, kita meminimalkan dia punya risikonya lah. Tapi kerana kadang di zaman orang nak ambil mudah, alah malas lah, payah lah, leceh lah. Tapi kalau dah kena, kita kata penyesalan. Jadi otak tu kena dijaga, dan kita pun tahu kita dilarang minum minuman yang memabukkan, tak kira apa jenisnya. Bahkan bukan minuman saja, ataupun bahan-bahan tu yang dipanggil salah guna dadah yang boleh merosakkan fungsi otak. Jadi sesuatu yang menyamai yang boleh merosakkan fungsi otak, kita kena jaga. Apatah lagi kalau kita kata yang boleh bawa mudarat, racun ke apa ke. Baik, kedua, otak tak boleh kosong, otak kena ada maklumat, kena ada ilmu. Itu sebab kita disuruh belajar, menuntut ilmu, supaya apa? Dengan ilmu tu nanti kita mulalah buat penilaian. Tapi kalau kita tak ada ilmu, apatah lagi kalau tak tahu ilmu berkaitan dengan halal dan haram, betul dan salah, maka bila tak ada ilmu, maka melihat tu dengan pandangan yang buta lah. Contohnya, saya selalu nak bawakan isu-isu besar di akhir zaman, apatah lagi bila umat Islam kita melihat sesuatu yang kadang-kadang dia tak terfikir bahawa itu adalah milik dia. Contohnya apa? Harta yang Allah beri yang dipanggil milkiyah ammah. Harta yang Allah beri ini milik orang ramai. Kita diajar dalam hadis Nabi SAW, Rasulullah pernah beritahu, an-nas syuraka fi thalas, al-ma' wal kala' wan nar, atau kama qala. Kata Nabi SAW, manusia, ada yang riwayat menerangkan al-muslimun, syuraka fi thalas, maknanya dia berkongsi dalam 3 perkara. Apa dia? Al-ma' itu air, wal kala' padang ragut, wan nar dan juga api. Maksudnya apa?
ini semua milik orang ramai. Maka semua orang boleh ambil tanpa dia minta izin daripada mana-mana pihak. Saya selalu ceritakan kalau dekat padang pasir kering, kontang, ya. Bila jumpa oasis, maka kita kata, oi, di situ ada air. Maka orang nak minum, binatang ternak nak minum, kuda tunggangan, unta pun nak minum. Maka itu kita punya bersama. Maka tak boleh orang buat apa? Buat tol. Ni nak minum bawa ni kena bayar ataupun disekat. Ada, ambillah secukupnya, masing-masing punya bekalan. Padang ragut, begitulah padang ragut, binatang ternak, kuda, unta, ya, keldai, maka dia boleh makan, ya. Dan api, bahan bakar, kayu api. Sebenarnya itu sebagai asas untuk kita faham bahawa ada benda-benda lain juga yang Nabi SAW pernah, ya, satu ketika membahagi-bahagikan tanah. Maka ada tanah yang Nabi bagi pada seorang sahabat tu mengandungi garam yang banyak, garam bukit. Maka ada sahabat yang tahu perihal tanah itu, maka bagi tahu kepada Rasulullah SAW bahawa tanah yang dibagi kepada seorang sahabat tu ada garam yang banyak, macam air yang banyak yang tak putus-putus. Maka Rasulullah SAW bila dengar bahawa banyak garam yang ada dalam tanah tu, maknanya itu bukan, tak boleh jadikan milik individu, itu milik orang ramai. Maka Rasul kata, pulangkan balik lot tanah tu dan ambil tanah lain. Kerana Rasul tahu bahawa ini adalah milik orang ramai. Maka hari ini perkara yang menyamai lah, yang sebenarnya bukan garam bukit saja, tetapi kalau dekat bukit tu ada emas, dekat bukit tu ada tembaga, dekat bukit tu ada lagi apa, arang batu, dekat bukit tu lagi ada macam galian-galian yang kalau kita tanya, semua kita nak. Dan sebenarnya milik orang ramai. Maka menjadi tugas pemerintah, penguasa untuk mengeluarkan hasil daripada bumi itu dan diberikan kepada tuan dia, milik dia. Siapa? Orang ramai. Jadi maknanya apa? Hasil minyak, banyak hasil minyak yang telah keluar dari perut muka bumi, itu milik siapa tu? Milik orang ramai. Tapi bolehlah diupahkan kepada syarikat-syarikat yang mempunyai keupayaan untuk mengeluarkan hasil. Tak kira lah apa nama syarikat tu, tetapi syarikat tu hanya mengambil upah mengeluarkan hasilnya. Tak kira lah hasil minyak ke, hasil tembaga ke, hasil emas ke, hasil bijih ke, ataupun hasil bauxite ke, apa saja yang kita kata ini milik orang ramai. Maka upahnya boleh diberi kepada syarikat-syarikat gergasi itu yang besar tu. Tapi hasil tu milik siapa? Milik orang ramai. Itu namanya milkiyah amah. Maka kembalikan kepada umat. Jadi kalau kita lalu tengok lori tanker ni, kita mesti mula berfikir bahawa ini minyak ni milik siapa ni? Dijual, mana hasilnya? Apakah kita nak biarkan saja? Sebenarnya tidak boleh, itu milik orang ramai. Itu sebab kita kena kembali kepada apa yang Allah syariatkan, ya. Maka bukan perihal hasil-hasil daripada perut bumi sahaja. Maka apa sahaja yang kita lihat keliling, ini tak betul ni. Contohnya kita tengok bagaimana Allah Ta'ala bagi tahu, ya, bila mengatur urusan umat ini, ya, supaya wa'anihkum bainahum bima anzalallah, dan berhukumlah kamu, buat keputusanlah oleh kamu dalam segala perkara ni di antara mereka ni, bima anzalallah, dengan apa yang Allah telah putuskan. Jadi bila mengatur urusan umat, segala keputusan, baik keputusan bidang ekonomi, baik keputusan dalam bidang pendidikan, baik keputusan dalam hal perundangan, baik keputusan dalam mengatur urusan pergaulan manusia, baik dalam hal-hal peperangan, baik dalam hal politik, siasah, mengatur urusan umat, ini semua kena kembali kepada peraturan Allah. Apatah lagi bila kita lihat hari ini umat Islam kita di bumi Gaza, di bumi Palestin, ya, dah kita kata hancur lebur. Dekat Rafah tu pun dibom lagi, hospital dibom lagi. Nak pergi mana? Sebenarnya mereka sengaja nak bunuh umat Islam. Dia nak pupuskan kalau boleh
orang Islam di bumi Palestin tu. Kerana apa? Yahudi dia rasa apa? Ini adalah tanah yang telah dijanjikan untuk mereka, bumi yang dijanjikan untuk mereka. Dan sebenarnya mereka bukan ikut Taurah pun. Mereka ikut kitab Talmud, kitab yang dikarang oleh manusia yang sebenarnya berlawanan dengan apa yang diajar dalam kitab Taurah ataupun Injil, ya, dan juga Injil. Jadi dalam hal ini sebenarnya bila kita melihat apa yang berlaku, apakah kita duduk diam saja, kita tak peduli, bahkan mulalah kita fikir apa yang sepatutnya dibuat kalau berlaku itu kepada diri kita? Sudah pasti kita akan sentiasa berdoa mengharap, bantulah kami. Mana dia tentera-tentera Islam yang patutnya perangi balik orang-orang yang memerangi umat Islam. Kerana Allah berkata dalam Quran dengan terang dan jelas, wa qatilu fi sabilillah alladzina yuqatilunakum wala ta'tadu. Berperanglah kamu, ya, pada jalan Allah terhadap orang-orang yang mereka memerangi kamu. Jadi bila kita hari ini tak pergi berjalan secara fizikal pun, kita boleh pergi melihat apa yang berlaku di pelbagai pelosok dunia, termasuk dunia umat Islam, melalui media massa yang ada, ya. Kita tahu dipanggil reporter ataupun kita kata orang yang membuat laporan-laporan ni, jurnalis, ataupun kita kata media massa, mereka melaporkan apa yang berlaku, bukan hanya di bumi Palestin, termasuklah di bumi Iraq, di bumi Afghanistan, di bumi Syria, ya, di bumi Yaman, bahkan juga dalam negara kita, di luar negara, wilayah Nusantara Melayu ni. Sebenarnya dunia umat Islam kita sedang porak-poranda, dan ianya berpunca apabila umat Islam ini tidak melaksanakan, ya, agama Allah sepenuhnya sebagaimana yang diperintah, ya. Jadi kita tahu perang dunia pertama adalah perang dunia yang kita kata dunia umat Islam kita ataupun kerajaan Islam kita yang terakhir, benteng kerajaan Islam terakhir di mana? Di Osmaniyah Turki. Kerajaan Osmaniyah Turki diheret dalam perang dunia pertama dan dikalahkan dalam perang ni. Maka apa yang berlaku adalah selepas perang dunia pertama, negara Islam kita diruntuhkan dan seluruh negeri-negeri negara Islam kita dijadikan negeri-negeri kaum muslimin yang kecil, yang lemah, dan kita dibawa satu pemikiran yang merosakkan, ya, pemikiran umat Islam. Apa dia? Negara bangsa. Negara bangsa tu maknanya apa? Umat Islam dimerdekakan tetapi menjadi negara bangsa, bukan negara Islam lagi. Dan syariat Islam tidak diterapkan, dan bahkan sistem yang ada kita kata tidak menepati apa yang Allah perintah dan syariatkan secara keseluruhan. Jadi itulah bila kita baca ayat-ayat yang Allah kata, ya, famshu fi manakibiha, maka berjalanlah oleh kamu pada ceruk rantaunya, ke mana-mana saja pergilah, ya. Berjalanlah. Jadi berjalan di atas muka bumi, jangan dalam keadaan summun bukmun umyun, pekak, bisu dan buta. Kerana kalau begitu fahum la yarji'un, maka mereka tak akan kembali kepada jalan yang benar. Jadi kita berjalan di atas muka bumi, maka hendaklah kita buat penilaian, mana yang betul, mana yang salah, mana hak kita, yang mana kita berhak, kita patut usahakan untuk dikembalikan kepada yang berhak. Dan kalau sesuatu yang dirampas daripada kaum muslimin tu, macam kita kata bumi Palestin telah dirampas oleh Yahudi, apakah kita nak biarkan saja? Dan jangan kita pergi jauh. Kalau kita kata di sekitar kita ni banyak lagi yang bergolak, di selatan Thai, selatan Filipina, ini semua adalah orang yang satu, kita kata sekulit dengan kita, satu bahasa dengan kita, ya, di Nusantara Melayu. Tapi kerana apa? Kerana politik yang sedang mendominasi adalah bukan politik Islam, maka dunia umat Islam kita hancur lebur, cacah murba, dan ianya kena diperbetulkan, ya. Jadi bila kita tahu saudara mara kita di selatan Thai bagaimana kesusahan mereka, begitu juga saudara-saudara mara Islam kita yang ada di selatan Filipina, macam mana kesusahan mereka. Dan perkara ini berpanjangan, dan selagi tak kembali kepada apa yang Allah perintah dan syariatkan, maka kita umat Islam akan berpanjangan dalam masalah ini, ya.
Jadi itulah sedikit ulasan. Tu saya kata ayat ni banyak dia punya iktibar dan pelajarannya. Yang sempat itulah yang kita sentuh sedikit. Moga-moga dapat kita iktibar manfaat kebaikan dari apa yang kita kongsikan ini. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.